لا يجني عليك ولا تجني عليه قال ورأيت الشيب أحمر قال أبو عيشة هذا أحسن شيء روي في هذا الباب وأفسر لأن الرواية الصحيحة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبلغ الشيب وأبو رمسة اسمه رفاعة بن يثرب التيمي Maka daripada <coughs> Daripada Abu Rimsah Dia kata aku datang Menghadap Rasulullah Aku main Jumpa Rasulullah SAW bersama dengan anak aku Maka Nabi SAW bertanya kepada Abu Rimsah Adakah ini anak kamu? Rasulullah tanya kepada kepada sahabat Nabi SAW Adakah ini anak kamu? Maka aku menjawab Ya, benar. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dia tidak akan dihukum kerana dosamu dan kamu tidak akan dihukum kerana dosanya. Anak berbuat dosa, maka ayahnya tidak berdosa kerana perbuatan anaknya. Ayah berbuat dosa, maka anak tidak berdosa kerana perbuatan ayahnya. Maka Abu Rimsah radhiyallahu an melihat uban ataupun rambut putih di atas kepala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berkemerah-merahan. Maka berkatanya Abu Aisyah, iaitu Imam Tirmizi. Dia kata ini adalah satu riwayat yang terbaik dalam bab ini dan terperinci kerana riwayat yang terbaik kerana riwayat-riwayatnya sahih. Sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak sampai penuh kepala baginda itu dengan beruban dan Abu Rimsah namanya adalah Ar-Rifa'i Al-Yasribi Aitaimi maknanya uban di atas kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tak banyak seperti mana yang kita sebut bulan lepas uban di atas ke, uban di atas kepala Nabi ni hanya ada belas-belasan uban saja Janggut dan di kepala Nabi SAW Sebab tu ketika mana Abu Rimsah ni dia bawa anak Dia jumpa Rasulullah SAW Nabi pesan pada dia Sebab tu anak kita <coughs> Ataupun cucu kita ni Diajar sebelum tujuh tahun ni semayang Sebelum tujuh tahun ni kena ajak anak-anak kita semayang Ajak dulu Bukan melu ni, ajak dulu Ajak dengan semayang Nah, nah. Fatihah dia didik dia dengan didik daripada kecil lagi anak kita ni dengan dengan sembahyang. Ajak lu suruh lu sembahyang suruh suruh. Sampai pada satu tahap nah 10 tahun, 7 tahun barulah kamu sebat dia. Barulah kamu otak dia. Itu yang diajak oleh Nabi SAW. Sebab itu, kita kalau kita jaga anak kita, daripada kecil. Maka Allah Ta'ala juga akan jaga anak kita ni Daripada daripada bala Daripada benda yang tak baik ni Sampailah dia dia besar ha, Sebab tu anak-anak kita ni Baca Inna anzalna fi laylatil qadr Wa ma adra kama laylatil qadr Laylatil qadri khairun min al-fishah Muih dan bala Sebelum lena Sebelum lena tu muih bala lu Jangan muih kau kuat di pasan Muih dia dulu tu bala dah Bagi Samping itu doa pada Allah Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Seperti mana yang doa Nabi Nabi Ibrahim AS Sebelum nak dapat Nabi Ismail tu Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Maka dapatlah anak yang taat, an, anak yang baik Iaitu Nabi Nabi Ismail Nabi Ismail AS Sebab tu anak-anak kita ni kena didik awal-awal <coughs> حدثنا سفيان بن وكع حدثنا أبي عن شريكي بن عثمان بن موهب قال سئل أبو هريرة هل قضب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال نعم قال أبو عيسى وروى أبو عوان هذا الحديث عن عثمان بن عبد الله بن موهب وقال عن أم سلمة. Maka daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhi ditanya adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai rambutnya Sahabat ni tanya kepada Abu Hurairah adakah Rasulullah ni inai rambut Beliau menjawab ya berkata Abu Aisyah Abu Aisyah tu siapa? Abu Aisyah tu adalah Imam Tirmizi Abu Awanah meriwayatkan bahawa hadis ini diriwayatkan daripada Utsman bin Abdillah bin Mawak maka beliau berkata daripada Ummu Ummu Salamah Nah, maknanya hadis mengenai dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam pakai inai ni adalah hadis yang hadis yang sahih. Nah, jadi kita boleh pakai pakai inai. Sebab tu pada zaman uh, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak berlakunya peperangan maka para sahabat Nabi radhiyallahu anhum kebanyakan dia dah tua-tua ada yang dah uban Maka Rasulullah SAW Pesan pada sahabat Nabi Pakailah inai Kata Nabi suruh pakai inai Bagi nampak Orang kata apa Bagi orang kureh tu Tengok orang Islam ni nampak gagah Bila pakai inai Bila bila dia nampak uban Orang kureh kata apa hmm. Tentera Islam motor tu ah. Tapi bila buh inai ni nampak Nampak muda Nampak gagah dia tu Cuba tuan-tuan Bulan depan Mai hari Jumaat ha mana demo putih tu buinai ngok. Hmm. selalu saya Mana? No? <laughs> ah nampak kemas lalu, nampak ke kelakian tu. Ah ha, pakai ini. Saya nak mu pakai pakai ini. Nah, saya nak Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an pakai inai Tapi jangan pakai ini hitam. Ha, rambut putih nah, dia nak pergi muda, pun ini hitam tak boleh. Haram. Dia kena inai yang berwarna merah yang dipakai oleh Nabi SAW. Ni dia pakai inai hitam. Tutup rambut mana boleh? Dah tua tu mengaku je lah tua. Kena, dia duduk gagah dia hitam tu. Apa? Tua tu sedang diri tu kita tua. Nah, kalau pakai inai merah tak apa. Sebab tu sunnah Nabi SAW. Majib-majib boleh pakai inai merah. Kena, pergi cari kedai inai. Nah, inai ini merah, pakuk ngangkai tu bagi lama lagi. Ah, oh, merah tang tang tang. Allah akbar. Perempuan boleh pakai inai, laki pun boleh pakai pakai inai. Ha nah. Kadang-kadang nah. perempuan dipakai inai sebab perhiasan. Tapi perhiasan pun jangan sampai teruk sangat, ni lukis je. Serupa dengan gempa bumi ni. Nak merata cerang tu leh. Nak abang kata pengantin, nak abang kata pengantin pun setakat dua tiga jari sudah lah. Nah. Abang kata pengantin ni lukis tu. Hmm, Tuan-tuan abang lah. Lukis gempa bumi tu. Gempa bumi tu. Nah, sampai tak tahulah. Tak pergi sini dulu ke. Ha, pergi bila bapak apa dia. Nah. <laughs> hang pakai baju pengantin orang kenal dia hang tu pengantin. Nah. <coughs> A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Nah. Nama Ummu Salamah ni nama dia Hind Hindun bin Umayyah. Ha ni Ummu Salamah nama dia. Dan pada hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadatsana Ibrahim bin Harun. حدثنا النضر بن زرارة عن أبي جَنَابَ عن إياد بن لقيت عن الجهدمة إمرأة بشر بن خصاصية قالت أنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من بيته ينفض رأسه وقد اغتسل وبرأسه ردع من حناء أو قال ردع شك في هذا الشيخ maka Isri Bish bin Khasaf dia kata Aku melihat baginda Rasulullah SAW keluar pada rumahnya Iaitu mengeringkan rambutnya setelah mandi Dan di kepalanya terdapat bekas daun inai Ataupun perawi ini dia ragu bekas celupan inai Ataupun perawi ini ragu sama ada bekas daun inai Ataupun bekas celupan inai ha, Maknanya ha, dia ada tempat dia ada bahan dia ha, kalau kita ambil macam dun inai besok ni tak boleh dia tak jadi dia kalau ada inai ha, ada ada tempat-tempat yang kita jenis sebut-sebut inai tu kita rendam Itu tu boleh lah ya, bagi ada celupan celupan inai ha, no. kalau rambut hitam buk inai memang tak nampak apa lah kan? nampak tambah nampak, nampak, nampak merah tu je lah sebab dulu saya besar pakai heli rambut saya panjang tu dulu dulu panjang ni ha, dulu besar panjang Simpan sekali dua kali kot Sebab apa nak berhinai Nak, nak berhinai Satu pagi pun nak make sanat Daripada rambut tu Daripada daripada guri atau almarhum Syekh Husni Ginting no? Bila berhinai tu Nak Syekh Husni Ginting Rambut hang hitam dah Hang duk berwarna merah apa lagi lawa dah Kecuali lah rambut hang putih Baru hang hitam Dengar-dengar tu hmm, tak pakai dah Nah, Bila rambut kita putih baru pakai ni. Rambut hitam jangan tengok-tengok pakai Mau hitam tu dah cantik lah nah, Dia Nabi pakai inai sebab apa? Menutupi uban nah, nah. Saya nak berbuka pakai inai sebab putih Maka pakailah uban Pakailah inai Kita ni sampai tak ada kerja apa Duk hitam, duk merlap elok Buh inai yang tak boleh nah. nah. Tapi nak pakai pun boleh juga Tapi tak bertepati kepada sunnah Nabi SAW Sebab tu inai ni kalau kita tengok spesial dia Inai ni Nabi SAW menggunakan inai untuk tujuan perubatan Inai ni pun boleh juga buat perubatan Khususnya untuk merawat luka ataupun sakit kepala Betul tak? Sakit kepala buat inai Ataupun luka Luka kita pakai inai kan? Yang luka Sebab tu Daripada Ummu Salamah Dia kata apa? Nabi SAW tidak terkena sakit atau luka balikan baginda meletakkan inai padanya menunjukkan bahawasanya inai ini sebagai bahan harba semula jadi yang digunakan untuk rawatan bukan setakat buah rambutnya luka bumbu boleh pening kepala bumbu inai sebagai harba... sebab itulah di bumi nusantara ni bumi nusantara ni Allah Subhanahu wa taala kurniakan satu benda yang tempat lain tak ada Ni belah Asia ni, belah-belah Malaysia, belah-belah Indonesia ni. Allah Ta'ala bagi satu benda yang di mana tempat lain tak tahu. Kalau kata di Arab Saudi, lepas kaya dengan minyak. Kita di sini kaya dengan herba. Betul ya? Kita sini kaya dengan herba, herba, herba. Cukup-cukup banyak di sini. Nah, dengan pokok dengan kepala terbang, pokok dengan kepala terbang, berubah. Pokok dia kepada tabang ni Kalau tuan-tuan hak kena kecil mana hak tinggi tau Kecil orang tak payah lah ni. Hak kecil orang tak payah Hak kecil orang mau katok je lah Ni kecil mana hak ni Kecil mana hak tinggi ni Siapa ada kecil mana Nak bagi ubat Nak no, rendam Nak no, rendam ayak dun kepada tabang Kena ada kepada tabang Takkan tak kena oh, Tua habis lah Tak kena dun kepada tabang Tak tahu lah Dun kepada ni Ni yang hak kita duk perang tu Tahu tak? Dia bau dia Alah saya pun nak tengok minum Nah Dia Bila kita rendam dengan kepala bang Bagi rendam dengan air panas eh. Bila suap minum Amai selama tujuh hari Lepas tu picit gula Macam tak yakin ya nah? Tak yakin ke tak buang ni ha, Picit pula Kedung kepala terbang Tu kasiat lah ha. Nah, Seperti juga pokok Orang kata bau ha, rumput tu Kan ada rumput yang, yang susah kita nak tarik tu ada dia macam rumput tan jalan-jalan tu. Nak susah nak tu. Rumput tu pun basuh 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 basuh, basuh rendam minum. Itu pun sebagai ubat. Ubat apa? Si manis. darah tinggi tu. Sebab tu di belah nasan ni memang kaya dengan memang kaya dengan tumbuh-tumbuhan, memang kaya dengan herba. Itu Allah Taala kurnia kepada kita. Sebab akhir zaman nanti ni kita nak guna tu. Kita nak guna herba-herba ni lah. Sebab tu kena kenal pokok-pokok herba. Oh, sembang kemai mana. Kena tahu pokok-pokok urba ni. Apa perubatan dia. Pokok ketum tu pun ada hasiat dah. Tapi tak payah lah. Lepas buat tik penin. Kan? Nah. Don ganja tu pun ada ubat dia. Ganja, ganja. Ataupun disebut sebagai biar. Ada, ada ubat dia. Ada untuk sarah pun semua. Tapi kita jadi seredik lebih. Itu ha, tu salah dah. Okey. <tuh -tuh> Sambung balik. <tuh -tuh> Haddathana Abdullah ibn Amdir Rahman Amba'ana Ammar ibn Asim Haddathana Hamad ibn Salamah Amba'ana Humayn An Anas Kala ra'aitu sya'ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makhduba Maka daripada Sina Anas bin Malik radhiyallahu an berkata Aku melihat rambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Berinai Haddathana Anas Aku tengok rambut Nabi berinai Nah, nah. nah Jadi boleh pakai inai Jangan pakai dae. dye. Dye dengan ini dia warna dia berbeza. Dye ni dia nenek ke lagul bila pakai. Inai dia nenek ke merah-merahan. Ha tu orang Kita nak kena anak kita pakai dye ke pakai inai. Kalau pakai inai dia akan nenek ke merah-merahan. Kalau pakai dye nah dia akan jadi warna gul Merolik pelik sangat. Ah ha tu pakai dye. Pakai dye tak sah mayang. Nah, mandi apa tak sah. Sebab apa? Sebab tak boleh pakai. Ha, nah, sebab apa dia ada penahan dia. Kalau ini tak ada masalah. Qala Hammad bin wa akhbarana Abdullah bin Muhammad bin Uqail qala ra'aitu sya'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 'inda Anas bin Malik maghduba. Dia kata apa daripada Muhammad bin Aqil aku melihat rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada pada Sina Anas bin Malik radhiyallahu an berinai. Sebab itulah rambut Rasulullah banyak ada kat para sahabat ketika mana ketika mana nabi menunaikan umrah ketika mana nabi menunaikan haji nabi cukur rambut cukur rambut maka para sahabat nabi <coughs> ambil lah rambut nabi SAW alaihi wasallam ni ambil dengan tangan nah sebab apa nak simpan rambut nabi SAW alaihi wa alihi wasallam tapi kalau rambut nabi jatuh ke bumi maka terus ditelan oleh bumi Maka pekat simpan, pekat ambil tu yang merata doa-doa rambut Nabi SAW. Semua daripada hasil simpanan para sahabat Nabi SAW. Nah, penggunaan inai oleh lelaki dan juga wanita. Nah, lelaki harus digunakan jika bertujuan perubatan. Jika bertujuan perubatan harus digunakan. Atau mengikut sunnah seperti mana mewarnai uban tetapi makruh jika digunakan untuk perhiasan semata-mata makruh tapi ke haram lagi. Nah sebab tu hak nak jadi pengantin lelaki ni buat cari ni sudahlah ni hang balon tapi ke semua apa dengan bini hang tiba. Ini bagi cukup syarat bagi nampak ya. dah. Tak pakai pun tak apa dah eh. hang pakai keris tu orang kenal dah. Oh ni pengantin. No. Dan juga wanita digalakkan menggunakan inai sebagai perhiasan di tangan dan di kaki keutamaannya untuk suami. Ha, ah, pakai ini ni nak bagi nampak ni untuk suami saja. Ana boleh buat perhiasan tak ada masalah. Tapi jangan teruk, jangan teruk-teruk sangat. Nah. Sebab itulah dari segi kesimpulan mengenai dengan bab inai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, penggunaan inai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama Nabi pakai inai untuk merawat atau sakit kepala. Sunnah yang bermanfaat. Dan yang kedua Untuk mewarnai uban Dengan warna kemerahan Dibenarkan dan juga dianjurkan Dan yang ketiga Tidak pernah digunakan baginda Tujuan berhias semata-mata Seperti wanita Tak Nabi tak pakai ni Ni Nabi tak tak tak, tak pakai orang tabuh jari-jari kaki ni. Nabi tak pakai. Hanya Nabi buat untuk perubatan saja. Perubatan dan dirambut saja. Mewarnai rambut uban yang uban yang putih itu bertukar menjadi warna warna merah itu Nabi saw alaihi wa alihi wasallam. Okey. Habis kita bab bab uban Nabi saw alaihi wa alihi wasallam. Ni bab celak. Bab celak Nabi okay. SAW Kita wasallam. Kita ikut bab Boleh ah? cari kok rekod tu. Ya itu bak mah. Hari ini saya buat dua... Bab mengenai dengan tentang celak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Celak Nabi ha, nah, Adakah celak macam kita pakai tu Encik tu? No? Ha, celak ebon, ebon, ebon <laughs> Celak ebon ke celak hari ini tak? Celak yang dipakai oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam secara ringkas dia yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia kata aqtahilu bil ismi fa innahu yajlul basar wa yumbitu sya'ra wa za'ama anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana lahu mukhulatun ya minha kull lailatin salasatan fi hadhihi wa salasatan fi hadhihi sesungguhnya baginda nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bercelaklah kalian dengan batu ismit bukan ismit ular raja nah ismit ni <laughs> batu ismit ni orang kata pak. kalau kata pi umrah ataupun pi haji Hak dulu-dulu ni orang kata apa? Duk ada dalam botol tembaga lah. Botol tembaga yang hak kepala dia macam macam pemain suria ha, agung ni tu. Ha, batu ismit. Hak tu yang dipakai oleh Nabi SAW. Bila kita pakai ada rasa seragai. Tak seragai. Dia rasa macam pasyak. Ha, dia rasa macam ada melik-melik putih tu. Hak tu yang dipakai oleh Nabi. Ismit. Ataupun dia duk ada dalam botol kaca tudung kali hijau. Betul tak? Ha, hak tu. Hak tu batu ismit. Orang yang pakai macam tu Kata Nabi SAW Yang pertama Dia akan dapat mencerahkan penglihatan Dan menumbuhkan bulu mata Ah ha, Kalau nak bagi bulu mata lebat elok lah, Pakai batu ismi nah, ha, Nak pakai batu ismi Sesungguhnya baginda Nabi SAW Memiliki tempat celak Yang digunakan untuk bercelak Setiap malam Bermakna Nabi pakai celak malam kan? Eh. Kalau perempuan tak apa lah untuk perhiasan Boleh pakai perhiasan Laki ni pakai celak malam sebelum tidur belah kanan tiga kali belah kiri tiga kali di antara kelebihan celak ni ada lagi hak bagi orang yang sakit mata orang yang sakit mata pakai celak nah kalau macik-macik macik-macik sakit mata pakai celak esok bangkit insyaAllah nah dia tolak tak mata tu rapat tapi ni nah sebab tu lah orang yang pakai celak ni payah dia nak dapat penyakit sakit mata sakit hati tak payahlah tu Ah ha, sakit mata tu puyah dah Pak. Ha, pakai celak. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata pakai celak pensel tu tak payahlah tu. Nah, nah kalau nak ambil sunnah tu menggunakan batu, batu ismit. <tuh> Dan pada hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang seterusnya. Daripada Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia kata ilu qabla an yanama bil ismit thalathan fi kulli ainin wa qala yazidu nuharun fi hadithi inna an nabiy sallallahu alaihi wasallam kana lahu mukhulatun yaqtahilu minha 'inda an-naum thalathan fi kulli ainin maka daripada ikrimah daripada ibnu abbas radhiyallahu الله عنهما Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercelak sebelum tidur dengan batu ismit sebelum tidur Nabi celak tiga sapuan pada setiap mata dan berkata Yazid bin Harun pada hadisnya sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki tempat celak mata yang digunakan untuk bercelak setiap kali ingin tidur tiga kali syapuan pada setiap mata ha, maknanya kita kalau ada simpanan tempat celak maknanya kita mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbi wasallam tapi nak cari hak ismik tu lah noh batu tu ismik tu susah nak dapat lah ni kalau kata pergi Mekah pun pergi umrah pun payah dah nak dapat tu no? Ha jenis -jenis ni Batu ismi ni. Ha ada yang hak di Mekah pun pensil juga lah riba <laughs> Pensilnya lukis-lukis tu. ha tapi nak ambil uh, sunnah yang kuat lagi menggunakan batu batu Izmik. Nanti siapa nak pergi haji saya nak pesan. Kita mau pesan pi cari ambil satu sebab saya habis dah hak batu ismi tu. Nah sebab orang nak pakai. Nah nak pakai. Bila kita pakai ni batu ismi ni dah rasa seragam, rasa geli tu. Ha tu batu ismi Nah. Kalau nak rasa sakit, batu tak. Ha tu sakit lah. Maka Ahmad ibn Mani' Haddazana Muhammad ibn Yazid an Muhammad ibn Ishaq an Muhammad ibn Al-Munkadir an Jabir huwa bin Amr yaqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bil ismin 'inda an-nawm fa innahu yajlul basar wa yumbitu ash-sha'r Maka daripada Zabir bin Abdullah berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hendaklah kalian bercelak mata dengan batu ismit ketika mana ingin tidur. Nak tidur pakai celak batu ismit. Kerana ismit itu akan mencerahkan pandangan dan menumbuhkan bulu mata." Ha, Masjid-masjid kalau nak bagi bulu mata lebat, pakai batu ismit. Ha, pakai batu, pakai batu ismit. Insya-Allah lebat naik. Kalak daripada bulu mata Imam Maimun ha Haddatsana Qutaibah itu bin Sa'id bin Haddatsana Bishr bin Mufaddal an Abdullah bin Utsman bin Khuzaim an An Sa'id bin Jubair an bin Abbas. Kala, kala ya Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna khaira aqhalikumul ithmi yajlul basar wa yumbitu asy-sya'r maka daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya sebaik-baik celak mata bagi kalian Nabi kata sebaik-baik celak sebaik-baik celak mata untuk kalian adalah batu ismit ia mencerahkan pandangan dan menumbuhkan bulu-bulu mata Hadatsna Ibrahim mamunu mustamirril basri Hadatsna Abu Asim an Uthman ibn Abdul Malik an Salim an ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bil ismit fa innahu yajlul basar wa maka daripada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata apa hendaklah kalian bercelak dengan batu ismit sesungguhnya ia mencerahkan pandangan dan menumbuhkan bulu mata jadi sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam adalah memakai celak daripada batu-batu ismit dan juga sunnah Nabi yang kita dapat pada pagi ini adalah Nabi SAW memakai inai di rambutnya ataupun luka Nabi pakai, Nabi SAW pakai, pakai inai. Ha, kalau kita inai ni hanya perhiasan untuk perempuan. Lelaki tak ada perhiasan. Boleh di kepala ya. Bagi rambut putih itu. Bagi bagi tenggelam rambut putih. Itu sunnah Nabi SAW. Kita sambung pula pada hari yang ke-8 bulan depan. Ha bab yang menceritakan tentang pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bulan lepas noh, bulan depan. Pada tadi? Hmm. Bulan depan bulan depan, 17 bulan Bulan depan nama bulan apa? Kakak nak raya, ada Ada? Ada hmm. saya kena, saya kena ada noh. Ha, ah kita jumpa pada 6 hari bulan. Ha 6 hari bulan. Kalau kata raya 7 kan. Ha nah, tujuh. Maknanya pagi nak bulan pagi tu boleh takbir raya. Boleh tak? Saya kata, "Hai, tapi sesat ma. Memang memang boleh takbir raya dah. Nah hari Arafah boleh takbir raya." Ha nah, nah, insya-Allah kita akan jumpa lagi pula pada hari uh, bulan depan pada hari Jumaat minggu yang pertama. Insya-Allah bismillah. Dan insya-Allah di sini saya nak maklum pada tuan-tuan semua, ayah-ayah semua, ibu-ibu semua, siapa yang nak buat korban di Kemboja, bersama dengan sahabat saya di Mahat Tafih Darussyatibiah di di Junjung. Ha, lembu ni dibelah sendiri anak murid belah dari nama Arafat. Dia buka Mahat Tafih di Kemboja. Lembu tu dia belah sendiri apa semua. Jadi nah ha, kita nak pi buat korban di sana. Nah korban ha, satu bahagian sebanyak 390 ringgit. Siapa-siapa yang berhajat hendak buat ibadat korban di Mahat Tafih di Kemboja Ha, belah semua sendiri semua gemuk-gemuk budak pelajar. Pelajar saya dengan, dengan, dengan Ustaz Adi. Nama dia Arafat, dia buka tahfiz sana. Ha, dan apa nama hendak pi nak pi beli lemu dan buat korban di sana. nak satu bahagian sebanyak 390 ringgit. Nah, siapa-siapa yang berhajat nak kok di sini tak mampu nak buat, nak buat di kemoja boleh. nak tak berbina, boleh isy, bagi nama kat saya lu saya isi nama bagi nombor telefon, saya isi nombor telefon, saya buat dalam grup dulu. Last untuk pembayaran untuk nak bayar uh, untuk korban Kemboja hak 390 tu, last sekali pada 1 hari bulan 6. Satu hari bulan 6 boleh bank in kat saya. Boleh bukan bukan bank in kat saya. Bank in dalam akaun Mahat Tafid Syatibiah. Dan saya masuk grup boleh bank in. Ha, lepas tu boleh share receipt lah. Ha, boleh share, share resik dan kita akan akad pada 1 hari bulan 6 tersebut. Akak pun akak mewakilkan kami ni Buat korban Ibadat korban di sana Hak bagian Hak bagian tuan puan semua Sebanyak 390 orang Berminat? Bagi tahu Nah, nak? saya tengah cari Ambil kurang dalam lima ekor enam ekor untuk dia bah. video, video dia boleh lemu dah, semua lemu besar-besar daripada kecil sampai besar. Lemu yang gemuk-gemuk lah -gemuk buncit -bunci. semua elok lemu dia. Nah, yang dijaga oleh pelajar-pelajar sana dan anak murid saya yang Said itu Arafat. Nah, pelajar lama, dia dia balik sana dah. Dan ni duk duk wa duk bak lembu. Dan mak tapi. Dan siapa berminat boleh PM. Tak PM tak apa, tak pergi jumpa tang saya makan boleh lah. Nah, tak ada masalah Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca suratul kahfi. Standard lah ni nak bagi Jumaat. Macam mana ni? Satih bapak tu nak baca semua ke? Baca sekat-sekat.